ini kayak bantu pahit. Kau di leman, indurung, ya pun agak tonton. Lepul lagi apa nak kau no? Pul lagi kau nak? Kusuk iki kau pul lagi. Siapa pun kau nak kau? Wala na siya, pasinto ko sa pang malikit, malikit. Expert na kayo. Pasok kayak tingkap na. Sana pula. Sana pula. Lah nak pesan dia. Oh. Pesan tu dia baik. Pesan. Ha? Oh, dah lah enak kau nak. Dah. Dah. Nak pesan satu dulu. Kena jangan tumpah. Lagi diartikan sih kan itu ya, saya sudah belum mau sah, bukan Sandra.